support dua Zeus dua orang, dua support. Mungkin lah. Okay. Kalau tak tak ada orang lain dia. Kau betul lah. Jangan tu, jangan nak. Ah, ni okey doh. Okey okey okey. Go go go. CK tu sedap. Alamak. Okay, so, kau soft sangat tu. Damage dia tak kuat sangat. Kau kena lompat dengan aku tu. No. Mati sial. Aku akan sama dengan Hadif. Aku akan sama dengan dia. Aku rasa Syamil offline rawa satunya ditukar role baik. Memang tak kasi. Tak tahu kan. Boleh boleh. Go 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 boleh boleh. Nice. Hey lah John, oh kau boleh heal ni. Tipi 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 tipi. Antara tipi ya. Nice one. Cepat sikit. Sikit sikit sikit. Tipi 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 tipi. Oh nasib baik dia start. Baik dia tolong start dengan kata awak. Ya tu. Mana? Guys. Okay, hello. Alamak. Hello, hello. Datang. Kau kongkau, belakang. Baik, sen. Ah, aku mati dari situ. Nice, sen. Nice. Ah, oh, saya kau tak attack dua time di tamanya wu. Baik, kau mana mamai buat sini? Lampu kosmo. Kau nak gua kuri? Kau nak habis kau? Heal! Oh, dah ada. Your passing honors the omniscient. Aku tak wasan dulu kena stun ni. Ni, heal creep. Oh, tak malah. Boleh, boleh lawan, boleh lawan. Boleh kejar. Heal, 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 heal. Asal kau tak? Tak, kau tak heal. Sapa? Mati kan kau. Mati, mati. Mengapa? Hai. Fuck it. Mendes aku main. Kau dah depan mata dia tu tadi. Bazir lah. Ada radiant sial. Go je, boleh. Nice one, John. Nambi, nambi. Nambi, nambi, nambi. Nice, boleh boleh. Go, ni bakar. Aku degis. Sial, tak pasal. Oh. Nice. Lagi. Amat. Oh, suspect. XP kita punya lah. Got dirt between my toes. Stay boy, just die. Come out and hit. Ah, put it. Yeah, shit. Blah. Aku dah nyawa ni. Jangan lupa jawab. Oh, dah angkat aku. Boleh, aku dah.
So. Tadi dah masuk. Mau mati. Jadi tahu attack kau ni. Cik aku kan. Dia beku. Baik. Aduh, man. Aku boleh sedih selak. Otak dia. On way back tu. Satu. Dia on way back. Mana? Pas dengan ni tu, way back. Okay tu. Sih lah, aku slam aku tak. Kau boleh ni, aku boleh ulti tu. Kau boleh kill ulti tu. Ha. Tu Allah, kau ulti dulu. Kenapa kau ulti dulu? Balik. Kena dengan Sofain tu. Bye. Kau Q atau kau Yul dia? Ni kau jorok sini. Yul Sofain tu. Jorok sini. Jorok lah sini. Jorok. Tipi. Jorok sini. Sini belakang balik. Wah, sebaik baik. Tipi. Go. Nice. Baik. Normal. Tak pakai juga, sial. Bawa kau tu. Aku tahu loh, tak gambar sih. Like your style. Ambil. Yep. Just what I was thinking. Oh. Nah, dapat sampai ni. Tun. Sampai menangkap. Baik, heal loh. Allah. Tak, aku tak tahu nak heal mana satu mipo kau saja. Apa? Dah belum. Dah ulti je tu. Tu dah, Zeus, skill Zeus tu. Kau nak kill. Nama aku dah luar, blah. Dah luar sangat tu. Mungkin nak Roshan lah. Bagi aku lah. Zeke, ada ulti tak? Ada. Go. Ambil Roshan. Lepak. Pas main aku selain. Ya, biar je. Tak nak masuk. Sebab ulti. Dia nak beat itu. Biar jom. Zeke, kau dah jauh sikit tu. Nak ulti kan? Dia pakai dah. Ni, belakang. Nice. Dah, jom. Boleh. Bagi. Aku boleh hack. Kau boleh hack. Go. Standby. Alamak, belakang. Silap dah. Abisus. Salah official tu, bangang tu. Push. Push though. Dah push lah, aku lagi jawapan. Tu pernah itu lah, nak ada lah nak mu. Aku tak kata bal, offlane aku berjaya je. Aduh. Power cell punya api. Tak. Tanya dia tu. Tahu. Ya, ada pillow tu memang aku tak nak umpan ke tu. Benci. Pak, apa yang lepak ke buat? Relax. Marah. Nice.
Siapa yang ambil Ocean Heart tu? Kau tak nak bagi aku tu. Jugo eh. Tek. Alah. Boleh. Aku keluar di sini. Stun. Ada lagi tu kan? Main pusial. Ya, aku tahu. Boleh. Suyuh. Hati-hati ni. Hati-hati. Ya Allah. Lari tu, Ipai. Macam tu. Lari tu. Aku tak boleh lihat. John. Go. Aku dia ni. Tangkap. Fire fucking storm. Nice John. Oh lari. Baik sih. Kejar. You fucking won, man. Oh, Agak dia, oh, fucking damage, bro. Ya Allah. Fight. Lawan. Aku dia, tak sampai tu. Apa dia? Oh, lambat sah. Dah tu. Leh. Ah, babi! Anjing, pak. W. Nice. Nice, Dodi. Jaga. Ada dekat tu. Aku gerak botol. Dia naikkan kejap tu. Sial, Daini! Belakang ni, retake belakang. Jangan hit. Nice one, though. They're crumbling, man. Mohi lah. Boleh. Dia pun region banyak tu. Mana tak ada. Lebih sikit tu kalau nak balik. Sikit tu. Ha, dia macam dia sama macam apa panggil tu? Oh ya, ada Zeus tu dalam tu. Fasha. Ha ni, tolong. Babi, tak habis lagi Aegis kan? Orang apa ya?